keuntungan kasar Chef Amar untuk jualan hari ni? Sebab aku tanya, dia punya jualan daripada staff dia RM1,200 untuk ayam, RM1,200 untuk daging. Bang nak tanya bang, selalu satu hari berapa habis? Berapa pack habis? Kita buat RM1,200. RM1,200 satu hari? RM1,200 ayam, RM1,200 kambing. Oh, setiap hari macam tu lah? Tu banyak ke? Okay bang, thank you. Ayam dalam RM25 kan? So, RM25 darab RM1,200. Okay, RM30,000. Untuk ayam saja. Untuk ayam saja. Daging? Kalau kambing? Kambing lah. Kambing, kambing RM50 kan? Kali RM1,200. RM60,000 tambah RM30,000. RM60,000. Keuntungan kasar kan? Ni tak tolak apa-apa kos pekerja ke apa ke minyak ke. Bayangkan kalau kau buat selama satu bulan. Berapa sebulan? 2.7 juta ni, Mat.